Baryo, land of a thousand handshakes. Ba membawa maksud sawah, Rio bermaksud angin. Gunung Murut merupakan gunung tertinggi di Sarawak. Sudah pastinya akan mengkamit jiwa Anda. Pesona sawah padi, perkampungan Kelabit yang berlatar belakangkan Bukit Pukau tersirkam indah di kawasan ini. Saban tahun, Baryo menjadi tarikan pelancong asing bila berlangsungnya Pesta Makanan Baryo atau Pesta Nukenan Baryo yang berlangsung pada 24 hingga 26 Julai. Salah satu kemasyuran Baryo ialah The Ark of Taste. Beras Baryo merupakan beras wangi termahal di Malaysia yang hanya dituai di daerah ini. Antara lain yang menjadi tarikan ialah nenas Baryo dan garam Baryo. Once in Baryo, you may find the hardest thing to do is to live. Rendah gunung, tinggi harapan kami agar Baryo dijadikan tapak UNESCO kerana keindahan tersembunyi semula jadi ini wajib dikongsi bersama. Perkumpulan Anak-anak Sarawak mengucapkan Selamat Hari Bandar Warisan Dunia Georgetown 2020. Malyau Basing. Malyau membawa maksud susu atau kelam dalam bahasa suku kaum Murut. The Lost World of Sabah merupakan salah satu misteri alam semula jadi yang belum terungkai sejak jutaan dahulu. Kawasan paling banyak air terjun di negara ini. Sehingga kini, lebih 40 buah air terjun telah ditemui, termasuk yang paling terkenal iaitu air terjun 7 tingkat setinggi 28 meter terletak di Sungai Malyau. Terdapat 1,800 spesies flora ditemui pengkaji dan 35 spesies amfibia, ikan, ketam dan kumbang air. Besarlah harapan kami agar Malyau Basin dijadikan tapak warisan dunia yang mendapat pengiktirafan UNESCO kerana misteri alam yang begitu luas dan tersembunyi. Pertubuhan Siswa Susi Sabah Persis USM mengucapkan Selamat Hari Bandar Warisan Dunia Georgetown 2020.